Masukkan satu cawan susu cair. Masukkan satu cawan susu pekat. Masukkan satu cawan serbuk koko. Masukkan satu cawan minyak. Masukkan sedikit gula. Gaul di atas api yang sudah hangat. Tutup api dan masukkan tepung naik sendiri ataupun tepung gandum 1 cawan setengah. Masukkan dalam acuan dan kukus ataupun steam 20 minit dalam perit nokza. Okey, masukkan dalam perit nokza. Steam 20 minit. Ini saya kukus pula. Dan nak tahu cucu dia tak lekat. Okey. Chocolate cake is done.